suruh cari ya? Dia sangat tu. Sedih. Dia buntut dia tu ada apa? Poison tu. Aku rasa poison tu. Kaki dia panjang tak tu? Ni start. Ya. Bodoh lah macam ni. Dia punya bawah dia macam bulu-bulu tu. Dia actually the blue end. Oh tak? Bukan. Ha, green and pink ni. Oh, queen lah. Dia kira a widespread species of weaver end. Ha, yelah dia type of green end though. Poisonous lah. They can inflict painful bite and often spray for discomfort. Discomfort je. Ni, dia punya anak-anak dia angkat mak dia. Macam tu kan? Queen lah. Haa, ni queen. Dia punya nama dia ni. Oisio Filia Smaragdina. Apa? Sama petai. Dah, aku takut. Wah, kasut rumah dia.